Kita dah spam chat dah dekat Nas tu, tapi langsung tak reply. Oh, masalah tu dia tu. Memang menghilang terus. Yalah, dah pandai buat hal, pandai tanggung kan. Kita bagi dia kau-kau semalam. Ingat ni sekolah menengah ke nak utang-utang orang macam tu pasal menghilang. Tak tahulah saya nak cakap macam mana. Aduh. Sebab saya datang, apa, cek kita semalam. Cek saya semalam. Lepas tu, minta hutang. Dia macam, macam mana dengan Nas tu? Dia dah reply belum? Dah nak raya dah ni. Lepas kita pun macam, bagi tahu dia lah, dah cek dah. Tapi dia tak reply, call tak angkat. Lepas tu, dia cakap, oh, takpelah nasib baik. Itu bukan beratus-ratus. At least kita dah cuba nak contact dia. Pandai-pandailah dia cari nanti, saya kata macam tu. Malu. Cakap dengan dia. Mereka tahu kita rapat dengan dia. Cakap macam ni dengan dia. Bagi dia warning. Kalau dia tak ni, kita akan viral. Saya sendiri akan viralkan dia. Gambar dia, account dia. Semua benda pasal dia. Tak adalah nak buat betul-betul pun. Tapi ugut macam gitu lah. Bagi dia masa satu bulan. Eh, tak satu bulan lah. Satu minggu. Bagi dia. Oh, macam gitu. Kita ada cakap kat dalam chat tu. Duit tak boleh nak bayar dari tahun lepas. Tapi nak keluar tu dapat pula keluar. Haa, itu masalahnya. Kita cakap dengan dia macam tu. Dah kenapa nama dia Kak Ros OnlyFans ni? Itu kawan Is. Lain macam oh nama dia. Aduh, nak cari nama dia orang dekat dalam jasa mabar yang pening. Yang Kak Ros ni apa nama dia dalam jasa mabar? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana nama Is lah ujung-ujung eh? Oh ni. Lagi 4 match. Eh, hey, waalaikumsalam random channel. Rick nak main sekali boleh ke? Muhammad Muaz nak main sekali eh. Saya main dengan customer saya lah. Kalau awak berminat, awak boleh order link dekat pin komen tu. Lagi 5 lah, bang. Apa dia? Lagi 5 lah. Semalam saya main satu game je. Serius? Ha. Nah, kenapa dah tanda 2? Lepas tu kan semalam saya nak join, saya terlepas slot saya. Lepas tu saya nak join lagi, tak jadi, saya skip je. Oh, okey. Saya dah tukar dah. Si baik bagi tahu. Dah lama tak main HOK? Ah, mana ada je semalam. Oh, mana main malam eh? Kat live lah, kerja kan. Oh. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Welcome back to the stream. Alright. So, kita akan bermain dengan kita punya customer hari ni guys. Saya baru beli kabel. Harap-harap tak ada bling-bling lagi lah. Tak ada lampu raya lah. Kabel saya baru sampai. Tapi kurang satu lah. Kalau macam gini, mungkin Kak Ros kena skip dulu kot. Kak Arit, Arit boleh main. Arit ada dalam stream tu. Arit, jom. Kurang satu customer ni. Awak punya slot tu banyak tu, Arit. Maki. Hello, AJ. Hai, Rin. Selamat pagi. On the way, okay, baik. Ngamsui. Sekejap guys, tunggu kita punya ni dulu, klien kita dulu. Siapa pula ni? Hai. Pernah nampak pun. Oh, baju.
Akaun pertama kena hack tadi ni. Ui, macam mana boleh kena hack? Hello Kircir. Eh, asal tak ada suara. Kejap guys. Guys, today is my last day of streaming in Ramadan, okay? So, akan jumpa korang lepas raya. Okay, korang akan nampak saya dekat konten saya lah kot. Tapi untuk game streaming tu memang tak ada guys eh. Friend down. Abang nak join, boleh order link dekat bio eh. Kalau nak join. Eclectius Quinston, thank you for the follow. Believe it. Believe it. Ini saya tak nak main marksman eh. Cantik, saya main marksman. I need the marksman. This is my alter ego. I need the marksman. Saya nak pakai gendong. Saya nak pakai hyper. Hyper saber ke? Pakai mid ya. Bukan, hyper link. Oh, link eh. So I'm crying sebab aku baru beli subs. Astaga. Aiman Rikers, account first TikTok kena hack. Macam mana boleh kena hack, bye? TikTok punya security okay kot. Jarang dengar account TikTok kena hack. Tadi dah join sebab dah follow TikTok. Kalau nak join slot saya kena order, bukan tekan butang follow. Follow tu untuk support je. Main auto win ke? Finn, ini bukan joki Finn. Ini just mabar Finn. Main untuk order untuk main sama-sama, bukan untuk auto win. Waalaikumsalam Akrul. Hi Strik, hello Onyx, Aaron Yager. Ada slot ke? Boleh kalau nak order dulu guys. Main suka-suka, betul. Main suka-suka. Nak main, nak rasa pengalaman main dengan Sultan Rik. Tupai. Dah order. Yelah dek, kau punya dah order tu. Scam je lebih. Kat situ ada video top 3. Video top 3? Maksudnya? Bang, ada advice kalau guna Zilong tak? Kalau main Zilong ni, dia kena cari item dulu guys. Jadi korang sebagai user Zilong tu, wajib play safe dulu guys. Kari. Waalaikumsalam. Hello. Halo Iwan, Fia, waalaikumsalam. Estes Jungle hadir. Nak join next game boleh. Free lawan solo siapa menang? Mestilah Fredo menang. Tiba Fredo. Saya dah order sebelum ni Kuba Guling. Ah, bagus. Datang pun awak. Saya dah tunggu awak lama dah. Awak order tapi awak tak datang dalam stream saya. Kuba Guling. Farid. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 game awak ada baki Kuba Guling. Next game lah ya. Next game, okay? Next game. Rin ada order ke? Sorry, saya kat kampung tak ada line. Oh, tak boleh main lah ni. Tak apalah, lepas raya awak datang balik. Oh, kalau tak ada tak boleh. Rin makin handsome. Okay Rin, thank you so much for the follow. Selamat pagi guys. Selamat datang guys. Via Sunshine. Okay, ha, kan betul Via cakap tu fakta guys, fakta. Kisah fakta. Ui, banyak stun betul lah dia orang ni guys. Kena pakai purify ni. Sekejap lagi kena petrify sesi hidup. Good morning everybody. Good morning. Kita ada Yong DYT random channel di kampung sudah. Eh, oh dia tanya saya balik kampung mana. Saya memang kat kampung guys.
Elok-elok balik kampung. Tahniah top 3 gaming Malaysia Habibie the best. Alhamdulillah. Merasalah kejap. Kan guys. Ini. Masya Allah. Top 3 guys ni. Lagi 14 jam je. Nama ID saya Sultan Rick Titik. Thank you Kakashi. Thank you most. Hana top 2 tu pergi lantak dekat dia. Yang penting kita top 3. Let's go. Well played, bro. Let's go guys. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash. Saya tak kisah pun content creator lain. Saya fokus pada diri sendiri saja. Orang lain nak top 1 ke top 2 ke apa ke, saya dapat top 100 pun saya dah bersyukur dah. Nak banding-bandingkan diri dengan orang lain ni membuatkan kita kurang bersyukur guys. Sebab kadang-kadang orang nak bagi even though 1 coin pun belum tentu nak bagi guys. Jadi bila ada yang bagi tu bersyukur guys. Oh Ana tu awak ke? Saya ingat kan Ana tu Ana nama dia Ana. Rupa-rupanya Ana tu saya. Ana. このネオンに飾られた街で私は伝説になる。 Dia punya clock dah tak ada LT eh. Dia punya Johnson ni lepak bawah ni. Bila Hurricane nak datang kat goal lane ya? Dia nak datang goal lane Hurricane. Lama juga ni tunggu. Aduh, kena pula dengan Johnson dia. Penipu punya Johnson. Happy Slimmy, thank you so much. Hai bang, apa benda bang? Ah, macam gitulah. Aduh, beza level jauh mat. Dengan clock dia. Aduh,
Enemy missing. Tower. Johnson missing. Sabar dulu guys, farming dulu. Kalin. Die rot. Go back with the creep. Go back to your creep with your minions. Tak relax Johnson, dia personal guys. Assalamualaikum, dah lama tak masuk live. Hey. Dah lah nak healing dengan Mobile Legends Adventure. Baik tu healing Mobile Legends Adventure. Satu gig ada 5 ke bang? Betul. Dia ada package dia, korang order satu game RM5, korang order 5 game free satu game, korang order apa? Order 10 game free 3 game. Macam tu lah. Allah, mati pula saya punya tu. Teammate saya guys. I'm a boss. Enemy missing guys. Isau. Wih, ya Allah. Ayu, thank you for the glowing jelly. Johnson dia personal dengan saya duk. Ada orang nak backup saya ke? Personal gila John tu dengan saya tu. Hello. Tanggal lah duk dia. Sabar. Sekejap. Saya nak tengok tapi. Thank you Ayu, Shira thank you. Alamak.
Lari. Matilah. Kenapa recall dekat tempat macam tu? Nyorok dalam bush tu. Haiya. Aduh, oi, baik tu. Vengeance. Nice, nice. Sabar guys. Ini ambil buff dulu. Oh. Ni buff. Buff. Sabar guys. Aduh. Johnson ni beria mat. Dia lock saya guys. Dari awal-awal tadi. Nah, Johnson dia buat magic doh. Aku buat magic defense dululah. Patutlah sakit semacam. Johnson buat mage doh. Thank you Ayu for the gift lagi sekali Ayu. Shira. Dia buat magic lah guys. Jadi Johnson ni tak keras. Johnson ni damage tinggi tapi dia lembut guys. Selembut kulit bayi. Ah, dia nak langgar. Ah, mampus lah dia orang tu. Mampus. Baiklah. Jom. Ah ni, lawan jungler dia. Ini. Dia dah tak ada red tree, boleh lot. Tapi tu lah Johnson deduk ah. Tu ada lot. Eh, ada lot. Ada Johnson. Sabar saya buat item magic defense dulu. Hati-hati. Johnson. Hey. Jangan is. Tempat ke duk? Tempat ke? Macam tak je. Johnson. Boleh. Aduh, datang mana keluar. Terus. Ah, baik. Sakit bongok magic dia orang. Ih, geramnya aku. Guys, patut beli antena ke beli radiant tu guys? Tapi nak beli radiant dia macam... Eh, Jaspi, thank you. Sebab radiant orang cakap dah kena nerf tau. Saya jadi macam was-was tau nak beli radiant ke ni. Ah, Johnson langgar lagi. Hello geng. Sorry geng, fokus kejap tadi geng. Beli Milo tak boleh guys. Poster guys. Waalaikumsalam. Antena eh. Lepas tu saya buat satu brute force. Okay. Untuk saya punya cooldown. Dan juga. Ni guys. Dia bagi saya magic damage tambahan. Movement speed.
nak buff merah boleh tak? Lah. Nak buff merah please. So basically kalau Johnson dia hidup, dia akan bawa Odette punya. Tak ada siapa boleh knock Odette dia ke? Eh. Alim nak join next game. Okay, okay. Okay, baik. Rasa Ramadan tahun ni macam sekejap lah guys. Badan muka enemy-nya tadi beri lock aku awal-awal. Aku dah ada item. Memang pisang kau. Hehehehehehe. Bagilah saya satu. Hati-hati. Bawah nak pecah, bawah nak pecah, bawah nak pecah. Ada lot. Nama ada Rick. Apa ni? Oh, dia tak bagi duit raya ke? Bagilah dengan orang yang saya kenal lah. Tutup lampu, tutup lampu. Elkat, tutup lampu Elkat. Tidur kau. Kau main tadi kan nganjing-nganjing kita kan. N execute pula. Mana dapat emote GFM? Beli dekat shop guys. Tak sabar nak tunggu haircut revamp. Eh, haircut revamp? Macam mana Yong? Sorry duk, saya tak perasan kau main Yong tadi. Game ni sebabnya enemy tu dari early game lock saya. Siapa MVP tu? Uno Sensei bot. Senyum lu. Wow. Lain macam. Siapa MVP tu? Eh, siapa silver tu? Morning geng tupai, morning. Eh, tadi dah masuk kerja. Sekejap nak tanda, nak tanda, nak tanda. Bye-bye. Bye-bye. Sekejap saya tanda dulu. Arid. Okay, lagi. Wafi. Lepas tu. Erza. Mari boleh just swap ke? Awak boleh tolong saya tandakan tak? Kalau free lah. Saya memang free tapi saya punya access dah kena rework untuk abang punya Excel. Saya tak ada usik apa-apa. Kau request, saya approve. Okay, jap eh. Saya cuba. Saya remove betul-betul awak try request. Abang, malam ni ada MCL ke? Saya ni lah gabar ketua awal guys ni. Pagi ni adalah pagi mungkin
terakhir korang tengok saya stream sebelum raya, guys. Mana Fia? Tadi kata nak main. Tak boleh lah, Pak. Fia ke Ayu tah? Ayu. Ayu eh? Ayu yang main? Nak main? Bukan Fia. Bukan Fia. Ayu. Lepas tu Nenta. Boleh. Yai. Tak boleh jugalah, Bang. Baik saya, Bang. Ah, tak ada. Play awak. Ha, nama saya dekat editor tapi tak boleh buat. Dia cakap buat awak refresh. Refresh ke? Ah, ha, boleh ke, Arif? Ha, ni ngap kepala otak saya ni. Tak, saya play je, saya bantu. Okay, saya live hari ni 3 jam ke? Sekejap ke? Apa dia? Bantu tanda. Saya bantu tanda. Creator kedekut. Ya, yeah, saya kedekut. Saya jahat. Saya toksik. Ya, yeah, semua saya. Alhamdulillah. Betul? Sultarik, jom. Sultarik, jom satu game. Sultarik, jom satu game. Saya kami. Mabar saya tak siap lagi. Mana saya tak faham lah, Kamal. Kamal ada order just mabar. Kamal bukannya satu game. Kamal ada baki 1, 2, 3, 4, 5. Kalau Kamal nak main, Kamal join next game. Sebab kalau just mabar, even the order, kita kena adjust slot. So Kamal nak main betul? Kalau nak main betul, next game saya adjust. Saya tulis nama. What up? Mari, Ben. Paramis ke? Ha, Paramis. Kamal, serius ke main? Kalau nak main, siapa lagi yang order jasa mabar nak main dalam stream saya? Bang, mau tu apa maksud dia? Memang awak lah orangnya. Assalamualaikum, salam. Yang order sahaja, yang tak order tak payah cakap saya nak main sini, tak payah, guys. Korang tolong, guys. Bagi kerjasama, guys. Sebab saya main dengan customer saya je ni. Kalau tak ada orang, saya bagi orang yang dah main tadi. Dia dah skip se-game, dia main lagi. Okay, tak ada hal. Kak Ros dengan CW. Okay, lagi? Minum up, Bang. Saya tak buat Lita. Saya buat jasa mabar di link di bio sahaja. Main Fanny lah. Rasa macam nak menggesek lah, guys. Memang awak lah orangnya. Guys, hari ni homeboy ada lawan ke, guys? Ha, guys? Hai, Syed Osman. Waalaikumsalam. Homeboy ada main ke hari ni, geng? Ada lawan Team Hub. Pukul berapa tu? Hey, baik, duk. Main solo ke tak? Saya main full party dengan orang yang order just mabar. Mana lagi bagus tengok live dekat YT atau TikTok? Dua-dua bagus. Oh, KGE lawan dengan siapa? Best. Best tu di mana? Tinggallah YT saya sikit. Ada dua orang je kat YT, guys. Hihihihihi. TikTok ramai tu. Guys, bantu subscribe YT saya, please. Please, guys, subscribe YT saya. Thank you for the follow-nya, guys. Kita dah menuju ke 1 juta, guys. 1 juta, guys. Kalau dah 1 juta, nanti kita nak buat kenduri, guys. Kenduri geli-geli yang panggil. Hoshino Saiko desu. Dah subscribe, thank you, Kazui. Oh, Bounty Sport. Jadi di, nama dia Best. Oh, ya. Asal kat YT tak ada orang, Rik? Tak tahulah, live YT hari ni tak FYP pula.
Hello Lee, what up? Sihat ke? Apa? Korang kalau nak tengok live saya kat YT pun ada guys. Lagi HD lah. Syirah, thank you for the Melissa. Thank you Ayayap. Waalaikumsalam eh. Yang mana baru masuk, selamat datang guys. Kita akan bermain Fanny. Tutor Fanny jago Bang Rik Lisa guys. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Better flip, bro. All troops deployed. 私はあなたを守る。Dapat guys. Buff. Baik tu. Eh asal MM dia low tu. MM dia low. Okay Sunshine. Boleh. Meninggoy. Kono sekai kaeru basho ga aru. Request backup. Yang so ke atas. Ima wa kanshou teki ni natte. Satu bintang RM5 bukan, satu game. Saya bukan buat joki guys ni. Saya buat just mabar. Kalau rasa nak main sama-sama, teringin, jom lah guys. Korang order apa? Order satu game RM5. Korang order 10 game, free 3 game. Korang order 5 game, free 1 game guys. Ha, ada package-package ni guys. Baik tu. Boleh tak saboteur pasang lagu meriang satu kali? Boleh kah geng? Rindunya hatiku. MM dia ada flicker lagi ke? Baiklah duk. Meriang lu. Tak mau. Alamak. Bi balik lu sebab nak ni. Apa main pakai PC ke? Tidak guys, saya main pakai iPad. Ni iPad. この世界に帰る場所がある。何も命を投げ打つことだけが戦うことじゃない。ガブラスタートル。エネミーハズビンスレイン。ウェルスレイブロー。勝てばいける。
Help, help. Biasanya jasa mabar ni saya tidaklah mengira mengikut star guys. Tapi kebiasaannya kalau order jasa mabar ni menang lah dengan saya. Kalah tu mesti ada juga guys. Nama pun game. Tapi jarang lah berlaku. Itu saja. Nak bayar kat mana bang? Abang boleh tekan link kat profile TikTok saya bang. Mana dah pin komen tu? Tak adalah kalau dia orang masih bertanya lah kan. Mana tu dia orang memang suka bertanya guys. Itu yang bestnya live saya ni. Left foot. Hello bang, sihat? Alhamdulillah sihat. Korang sihat ke geng? Build apa bang? Tek-tek screen boleh geng? Memang bukan awak lah orangnya. Betul. Bukan awak lah orangnya guys. Lah, hati turtle pula. Ah, tolong aku turtle. La ilaha illallah, tai ini ada 3 orang rupanya. Sorry bang. Apa tak backup saya? Jauh kurang, saya nak recall. Tak expect pula ramai macam gitu je. Tak apalah. Animal spirit saya apa? Animal spirit saya semut guys. Kecil tapi berbisa. Dia dah retreat dah tu. Gas susu. Dan muka. Win lah. Buff ni sudah di cancel lah. Tak kuda betul. Cancel pula buff. Jackson, what up? Wah, ramai doh family mau dalam stream. Baik. Abari baca lah, ye Sufi. Sorry. Tadi saya kan tengah team fight. Kau agak-agak lah Sufi. Aku tengah team fight. Aku nak baca komen. Sabar. Mana dia? Balik dah. Bagi dia punya akan keluar skill. Mesti ada team dekat situ. Minakasu.
Eh, Is, kau tak main dengan aku, kau tutup mic, please. Tutup mic, tutup mic, tutup mic. Oh, Is. Tutup mic, Is. Nah, aku mute je lah. Jom, jom, jom. Bait lock biar datang, waktu bantai. Mute lah sebabnya dia lepak dalam tu tapi dia tak main. Eh jangan sembah dalam stream benda tu, bahaya. Jangan sembah benda tu kat sini, bahaya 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 bahaya. Sembang privacy je. Live kerja, kerja, kerja. Diam, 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 diam. Abang malam ni takbir kan? Takbir malam ni eh? Boleh lah guys. Jika itu yang kamu mahukan, saya berikan. MM dia meninggal. Ya. Palazzo, kasut palazzo, kasut palazzo. What the fish? Bang bunuh satu tangan bang, boleh. Lagi bang, lagi bang. Tidak. Bunuh satu tangan darat guys. Menang kah? Menang. Halo halo, halo Akuma. Semoga dimurahkan rezeki juga untuk Aiman Asnawi dan juga semua orang dalam sini. Amin. Miau, Abang Semak, Karl, Rof, Sunshine. Terima kasih untuk gift-nya. Amin. Sik-sik lagu goyang-goyang, kepala goyang. Kalau saya dah pakai Fanny guys, korang yang main Jason Babang dengan saya dah tak payah try hard dah guys. Cuma tolong buka map je guys. Saya akan gesek macam gini guys. Ha macam gini. Aku je eh. Arit, sudah ke Arit? In the game. Arit. Bagi access Arit. Arit. Ya. Game ni dah tanda ke? Tak, saya tak boleh sebab saya tak dapat access lagi. Astaga, semua orang tak, padahal kat situ dah tulis dah. Tak semua orang, saya dah bagi access. Zul last game, okay. Saya ada dalam awak tuliskan nama dia orang boleh? Awak tuliskan saja. Tak payah nak tanda dulu. Tulis je dulu. Nanti saya tanda. Ah, boleh, boleh, boleh. Tadi siapa main-main? Ada lagi ke customer saya yang nak, yang order Jasa Mabar yang nak main di dalam stream saya? Tak ada apa-apa untuk viewers ke, Rik? Dia ada, tapi saya utamakan yang bayar. Faham tak? Ada orang yang belanja free slot, tapi free slot tu saya buat kalau tak ada order. Faham tak? Ha, so far tengah ada orang yang baru order, kita utamakanlah dulu. Ayu dah main segame. Ah, yang tadi tu Ayu dah main segame eh? Dah main ke belum? Ayu dah main dah tadi. Kita baru baru first game kan tadi. Ayu belum main lah. Oh, Ayu dah main. Oh, ini game ni. Ah ah ah. Game ni lah kan. Okay, okay. Okay. Ada, oh okay. Ada Ana, Anasha. Hello Rick, saya masih ada bagi satu game. Boleh tak? Kalau tukar nama, saya nak tukar dengan XO sebab saya dah net legend dah. Nak bagi slot pada XO, XO ke?
Maksudnya. Hello Bang Dalil. Oh, nak bagi XO. Okey, boleh. Kawan awak rupanya. Okey, okey. Kenapa tak cakap? Dia tak boleh just main sama dengan dia hari tu. XO, XO, XO. Saya kena... Sekejap je guys. Susah lah senang dia sendiri guys. Ada tak yang nak jelas mabar? Bagi tahu tau. Tak bagi tahu saya tak tahu. Yang order jelas mabar eh. Yang dah order link dekat bio tu guys. Adam Zuk ni nak main saya rasa. Jangan minta diamond, contohnya bang nak diamond please. Oh, nak dah cakap tadi. Isau. Yang minta diamond. So moderator dah bagi tahu, korang tak dengar bila aku orang. Saya tak tahu, moderator saya dah tegur jangan minta diamond. Dah ping komen tak? Jangan mata letak kat lutut aku. Dah request untuk access sikit. Keras ni. Mestilah enemy keras. Sunshine kan buddy. Buddy. Baru masuk online tadi ni. 25 star. Ya. Yeah. Nak main bang, kalau nak main kena order link kat bio geng. Saya buat servis jasa mabar guys. Kalau korang tak ada member nak push rank lah, korang boleh try order saya punya slot guys. Di room boleh tak? Put your loving hands on baby. Dah tu East nak main jungle. Takkanlah saya nak main jungle pula kalau dia nak main kan. Tapi dia kena pastikan game menang lah. Kalau tak kita report. Oh kalau macam tu Sunshine jungle lah. Dia punya walawe tu slow. Walawe. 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 Game ni. Game ni main CW. Kak Arus, Azul, Sunshine. Zul dah habis dah game ni. Kalau dia main dia dah habis slot dia dah. Baru nak room Loi. Papa room Loi pula otak dia. Tak sebab skidu Loi kan boleh sedut. Sedut. Skidu dia boleh sedut. Dia punya sedut lagi power daripada Trigger tau. Igril tau. Eh Matilda open ni. Cepatlah kata nak main room. Go lah Matilda. Jangan abang. Hah? Come on lah. Come on. Kalau tak saya Matilda mid lane. Saya mid tau. Saya mid. Bang kena bayar ke kau nak main dengan abang? Haa, saya buat servis. Aduh nak main full damage yang mana? Matilda damage.
Your team is picking. Kalau aku main full damage. Serius? Nombor 9 ke 10, geng? 10? 10 kot. Okay. Sebab dia buat item... Kelak lawan dengan Nathan eh. Kari lah. Kari lagi kuat. Oh, Zul dah. Allah. Eh, jungle. Cyclops tak payahlah. Pakailah yang lain. Yang boleh... Boleh... Ah, Balmon okay. 9 damage sikit, bang. Oh, habis tu nak main yang mana? Nombor 10. Rik, aku tutup mic kejap tau. Okay. Nombor 10 eh. Rusuh lah. Sikit ke sakit? Astaga. 9. Betul lah, betul. 9. Confirm eh. Okay. Bukan sikit bang, sakit. Awak yang type sikit. Bukan salah saya. Bumbuk lah. Dia ni bully aku dengan rundown-rundown gila. Lepas tu sampai live bila dia baca. Short form bari. Banyaklah kau punya short form. Kau type memang S-I-K-I-T. Bukan S-K-I-T. Sultarik Dark System. Hai, kalau saya Dark System tak adalah saya win streak boy. Si Comel thank you jadi member. Kau boleh jadi member dengan tekan butang ni guys. Butang ni adalah butang-butang kegembiraan guys. Boleh tekan guys. Seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Ha, Boy, thank you, brother. Function execute adalah untuk KS guys. Untuk disimpan. 25 duit jajan dari Black. Thank you Black. Milo ice order pertama hari ni. Mamba sekali. Baik Black, boleh Black. Meninggoy. Alamak, meninggoy. Aku rasa item first aku akan buat ni buku lah guys. Sebabnya mana dia boros duk. Gentle. Kenapa aku eh dalam banyak-banyak orang yang kena gigit? Kalau dia buat ekor lain block eh. Orang-orang macam ni desperate nak perhatian ni memang saya tak gemar. Apa saya... Rika tu sagam tu guys. Kenapa lah. Itu.
aku harus only fans. Mampus kah? Ramainya. Combo ski 1 up bang. Okey. Bapaklah ramai si Yud. Lari cewek. Walau eh. Sangat sakit loh. Sekali dia combo peningu meninggal yo saya yo. Apa ada rusuk memang kita macam gitu. Bapak dia semangat siu nak bunuh saya. Sampai tak macam gitu guys dia nak bunuh saya. Alamak ai kamu. Nakalnya kamu, hebatnya kamu. Terlebih Milo guys. Boom. Baik Zul. Gas. Gas, gas. Banyak siut dia makan shield saya. Oh my god. Nampaknya memang saya kena main jungle lah guys. Paket mart. Alamak Penny. Aduh aku tak keras guys. Kau buat damage kan. Ui sikit lagi. Sikit lagi. Ah. Ya yeah. Banyak gangguannya. Sampai jungler pun tak tahu nak buat apa. Buah habis Adam Zuk, terima kasih. Baiklah duk boys. Guys saya ada lagi baki 2 jam eh. Lepas tu saya end stream guys. Kita jumpa lepas raya okay. Subhanallah Bobby, thank you. My Bobby tak relax bos. Lasik cok. Sebab ada minion tu jadi damage saya dia berpecah-pecah. Tak okey je. Enemy punya teamfight tak relax mat. Dia masuk sekali 5 orang tu.
auto meninggoy. Mak Ivaninya member tu dah dalam tower, eh bukan dalam tower pun kena juga eh. Sakit bos. Okay. Yeah, cok. Enemy penggemar war guys. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lemak. Tak gila. Tak boleh boy, sakit gila nak mampus tu dia punya MM. Ow. Recall adik, bila masa pula saya jadi recall? Uina. Ulti. Tak sempat, kalah sudah. Saya yang kena main jungle lah saya rasa guys. Oh my. Okay. Tadi saya ingat nak main jungle susah bagi. Bisa santai. Ayo. Black rasanya ada order Black ni. Black ada. Kenapalah saya punya Google Sheet ni tak boleh nak orang isi. Eh, saya dah request tak boleh tak access. Kalau boleh. Jap. Okay dah. Tu tengok. Okay Wan, baik. Boleh. Eh sabar, aku ada custom baru kan tadi. Aku rasa Black dah tak ada tu. Lagi eh.
Oh, black ke yang orang baru order tadi? La ilaha illallah. Pilu ais ikat bawah. La ilaha illallah. Itu aku pelik tu. Datang mana? Okay, okay, okay. Baik-baik. Ngam, ngam. Saya tanya tu. Benali tak ada. Omak. Order 5 game, free 1 game. Jadi total game dia ialah 6. Ni game ni siapa main? Yang ni main Grizz Bear. Beruang, beruang. Grizz Bear. Lepas tu Jin Mori. Main MPL ke? Guys, saya everybody apa-apa pun terima kasih sekali lagi Bobby, Hakim, Naim untuk gift-nya. Saya tak berminat untuk bermain di MPL, tapi saya nak hantar tim saya suatu hari nanti masuk MPL guys. Tapi saya nak bermula dari bawah. Saya akan masuk tournament-tournament yang melayakkan tim saya ke MAL and then kemudian masuk ke MPL. Kalau dapat nombor 1 lah, kalau dekat MAL ni slot atau nombor 2 MAL boleh compete untuk dapatkan slot ke 9 di MPL. So doakan semoga dipermudahkan perjalanan Mau Alpha guys. Please slot Jasmine Abar, ramai tak nak slot ni? Sebenarnya diorang dah main 2 game. So kalau awak nak slot dah boleh dah. Minimum sehari tu mesti 2 game tu and then boleh diganti bagi kat orang yang ni pula. Orang yang baru order ke apa ke. Boleh je. Lebih baik kalau orang order lebih daripada tak ada order. Nanti kan susah saya nak matchmaking kan. Tolong ada pencuri. Pencuri apa pula tu guys? Assalamualaikum salam. Baru nak join, join boleh order link di bio. Rih nak masuk clan mau. Salam sahur. Wih, salam sahur. Pukul 10 sahur. Rih nak balik kampung ke? Tak adalah guys. Saya memang duduk kampung. So saya tak ada tak ada tempat nak balik. Rika ni asyik masuk je. Rika. Alim main game ni ke? Alim, Alim, Black, Jin Mori, Grizzbear. Ya, yang spam ni aku mute sepanjang live. Sebabnya aku rasa moderator dah tegur dia banyak kali tapi dia buat-buat tak faham je. Hello Jackson. Eh, you ada order kan Jackson? And you ada order kan? Ui nah, thank you Bobby. Bapa Esmeralda kata. Tak puasa Esme. Esmeralda tak puasa. Kan tu tak. Esme tak puasa. Aku nak cabar diri aku main link. Link Starlight. Tengok, top global link pakai apa? Okay, top global link pakai ni guys. So kita ikut top global guys. Dia dah rank apa? Saya rank mythic. Eh, legend. Legend. Harith, awak punya mic bising. Saya top global CC. Aja global macam ni. Ni aja global. Bukan ini yang betul, bukan sini. Ini bukan ejaan yang betul dik. Adik lepas ni kalau adik nak mengaku kat orang, adik type macam ni tau. Main account tak push ke? Main account dah mythic. Nanti kalau customer saya rank epic macam ni, saya nak main dengan dia bang beruang. Rik buka open house ni, datang ni. Boleh je Didi. InsyaAllah ada rezeki lebih kita buat. Jadi ke team e-sportnya bang? Semoga mau jaya walaupun saya tak tahu saya tak terpilih.
Okay, Mocha, untuk team spot, saya dah pilih top 80. Jadi lepas raya, ya, dan diorang dah dijemput ke dalam grup pun. So kalau awak tak dijemput tu, maksudnya awak tak dapat. So lepas raya, saya akan start try out dengan diorang. Kita akan scrim dengan player MPL, player MDL. Untuk saya tengok lah potensi sebenar dalam player tu betul ke dia boleh main kan. So begitulah dia. Oh, Harley jungle. Cik. Shock. Shock. Rick tolong mute Rika. Oh, moderator tolong, moderator mute Rika. Dia spam lah. Something bad is about to happen. Ya Allah, dua street. Terima kasih, subhanallah. Ya ampun, thank you so much. Waalaikumsalam. Hampir meninggal saya doh. Awal orangnya guys. Khabar guys, Link saya akan menjadi Link Long guys. Kejap lagi. Kejap lagi guys. Sabar, sabar. Sabar, sabar ya guys ya. Mau lihat gameplay Link fast kan gak? Jadi kalau ada baju T-Spawn nak beli. Boleh, boleh. Nanti saya cuba usahakan collab dengan Daddy Hood tu. Kalau dapat collab tu, rezeki lah guys. Kalau tak dapat tu, it's okay lah guys. Kita buat plan baru. Oi, daripada Indonesia. Let's go turtle boss.
Wih, ada yang dari Indonesia. Sumpah lah, lah saya orang Indo. Tak Indo. Tak boleh lah guys. Diorang dah rusuh kau-kau duk. Kita pula tak cukup damage tadi. Maka meninggal. Ah. Ya Allah, ya Allah. Meninggal. Kenapa Pakito kalah dengan Gwyn? Aku rasa Pakito lagi kuat dari Gwyn, guys. Dari segi laning lah, guys. Korang rasa bukan Pakito lagi kuat ke, guys? Be honest lah, kan? Just asking ya, guys. Just asking, guys. No offense. Ah, saya play baru ni apa? Nama hero ni Link. Sekejap saya main Apex Fighter. Nama donator apa kan? Saya tak ingat lah nama awak. Allahu Akbar. Nasib baik aku tak mati. MM pergi farm buat apa? MM tolong team fight lah. Ya ampun, MM saya pergi ambil ni guys, creep. Patut dia follow kat mid tu. Sayang cok. Walau weh. Kamu boleh farming oh. Assalamualaikum, aku salam. Thank you for the follow-nya guys. Semoga dimewahkan rezeki. Just sama apa ada. Mari, mari, mari. Adjust slot. Baik. Ada slot untuk just mabar. Apex Fighter ada just mabar ke? Orang punya team tak compact lah guys. Well played bro. Bunshin no jutsu. Sa. Initiate retreat. Well played bro. Apalah saya tengok je lah. Tak, kalau awak ada order, awak cakap lah. Saya tak kata pun awak tak boleh main. Saya just tanya, ada order ke? Kalau ada, boleh main. Knock up dia duk, Black. Black, macam gitu ha. Aku punya team man guys. Dia ibarat macam gini tau. Kau ada Roma tapi kau tak ada Roma. Kau ada mage tapi kau tak ada mage. Faham tak? Sebab dia tak bersatu lah guys. Sejujurnya sebagai satu team, team saya tak bersatu guys. Tapi tak pelik lah, ni customer saya kan. Diorang main random lah ibaratnya. Saya try carry as the jungler tapi Roma saya dengan mage saya diorang tak gerak sama lah guys. Faham tak? Orang kata tak sing lah gitu. Faham tak guys? Saya harap diorang on point lah lagi.
Allahumma salli sama Ahmad. Oh ya Allah, hampir meninggal saya. Kalau enemy menjadi duk. Masaka. Watashi ga eru beki mono wa izure te ni haru. Right now. Okay guys, let's go. Alamak. Cloud D ni macam mana nak bunuh ni guys? Hanabi dapat. Baik. Alhamdulillah. Mantap lah bos. Macam gitulah. Nice. Kita dah risau dah kan eh. Adam Su, adjust slot boleh bos. Adam Su eh, Adam Su tulis dulu. Saya tak fahamlah si siapa nama yang tu? Si Apex Fighter ni, siapa nama awak eh dekat order Just Mabar tu? Awak order sebagai apa di dalam Just Mabar tu? Kalau betul awak order lah, sebab saya tak ingat lah. Bunshin no jutsu. Sa, dore ga konmono da? Pakai boy clock dia. Wuih, baik pakai tu. Tua tu Apex Fighter ni saya tak ada pula ingat nama Apex Fighter tu. Tapi kalau ada cuba buktikan dulu. Main pakai iPad pun pasal. Rasanya orang yang main pakai iPad lagi pasal rasanya. Tuh tu, sorry duk. Tak pandai lagi pak pedang guys. Masih belajar guys. Online saja guys. Donna koto demo watashi wo tomeranai. Request back.
lah bos. 25 yes, duit jajan so dari much. Kids 301,516,172. Anjir. Walau weh. Wah takut loh, wah takut loh. Break saya approve. Maksudnya awak siapa? Tanya dari tadi. Baiklah duk. Saya rasa dia bukan customer ah. Dia saja tu nak free slot tu. Kau lah pek Aiman 02 ni. Tolong mute dia duk. Tolong mute dia duk. Dia spam duk. Oi, jangan spam woi. Tolong lah woi. Respect lah woi. Kesian orang lain nak komen. Saya tak perasan sebab buat spam duk. Itulah tu. Khairul Syafiq saya tahulah. Tu tadi fight ape fighter tadi tu. Watashi ga eru beki mono wa izretini. Nasib dua tahu tu. Alhamdulillah. Nice, nice. Bang, lepas ni pakai air besar. Okay, okay. Abang kata dah delete ML. Saya dah delete ML guys. Tapi disebabkan saya tengok dekat dalam live saya ramai sangat orang-orang kacak, orang-orang cantik dalam live saya. Saya jadi macam terpegun guys. Saya macam, aku tak boleh berhenti daripada bermain game ini kerana orang dalam stream aku terlalu cantik dan terlalu kacak. Gitu guys. Eh? Sebabkan ada viewer handsome dan kacak. Eh, dan cantik inilah buatkan saya makin semangat guys. Ha, tu je sebab dia saya tak jadi uninstall guys. Okay. Clear eh. Jangan tanya dah. Selamat hari puasa. Mantap. Hardly enemy mengetum. Arif, game ni tanda ke? Yeah, kita geng tupai. Kids Dimori dan seorang. Siapa yang Dimori dalam ni? Dalam semua pun dalam list ni. Oh, di nama dia tak ada ke? Bukan ada ke? Tak jumpa nama dia. Sekejap tanya dia. Tanyalah dia. Atam Zook. Rik, Bengi nak join. Mana Bengi? Tak ada pun. Orangnya mana? Mana? On. Khairul Syafiq kasi on. Sini. Tolong kids tambah 6 game. Kids tambah 6 game. Okay, thank you. Eh,
Saya tak ada nampak pin komen. Dah cas. Oh, gelap skrinnya. Okay. Mana? Beraneka warna di hari raya. Aina memang anti aina lah anti. Okay. Nentah. Abang nak join? Kalau korang nak join, korang boleh order link di bio guys. Order je semabar. Let's go. By the way, Arit. Yeah. Yang main game ni. Yang main game ni siapa? Adam Zuk. Adam Zuki. Yeah. Kit. Yeah. Nentah ada main. Nentah ada. Tak ada. Saya nak order. Korang boleh tekan link di bio guys. Sangat mudah guys. Macam ni duk. Secara dia sangat-sangat mudah. Terpaling senang dan easy. Well played bro. Okay boleh Black. Boleh. Ini begini cara dia sangat mudah. Tekan link di bio. And then tekan. Donate jasa mabah. And then boleh pilih package yang mana korang nak guys. Korang ada package 1 game. Korang ada package 10 game. Package 5 game. Ni free 1 game. Yang ni free 3 game. Apa lagi? Order sekarang. Link di bio. Tiba. Abang Jin Mori. Abang Jin Mori sebenarnya ada baki semabar lagi ke? Sebab saya punya kawan saya check. Dia tak nampak nama abang. Mungkin tak tahulah. Namanya oh sudah dia nak main hilang pula. Dia sudah beberapa kali. Bang pakai ya busa. Okay. Yang game ayu banyak lagi. Siapa Adam Zuk lagi? Okay. Yang main Nenta, Bengi, Kit dengan Super Bengi. Betul. Okay. Lagi. Kau tak boleh tengok live ya Arit. Kau tinggal tengok live je. Ha tengok live. Ha, tengoklah siapa yang main. Kit. Dia tak kenal nama. Oh. Yang saudaga kimia tu nama dia Adam. Dah Adam Adam Zuk. Dah. Zuk. Kit. Kit dah. Bengi, Super Bengi dengan Nenta. Okey, Nenta ada baki lagi 5 game. Lepas raya habiskan jasa mabar. Boleh guys. Yang mana-mana yang nak order jasa mabar boleh order sekarang guys. Dah tak ada ri. Okey, Jabang Jimori. Boleh, noted. Saya akan live lagi sejam setengah saja. Kemudian saya akan end stream. Jumpa lepas raya. Okay. Saya nak buat konten untuk saya cover. Hari raya saya tak boleh live guys. So saya akan update korang tentang perkembangan tim e-sport saya lah. Dari segi konten saja. Koitsu wa itai jo. Itai yo. Konten apa? Nak tahu konten apa? Tekan butang follow. Dekan butang loceng tu biar dapat notification guys ya. Notification. Janganlah pakai kufra bang. Janganlah pakai kufra bang. Penatlah bang jumpa kufra bang. Dah lah viewers saya suruh main Hai Busa. Okay. Baik. Please pick a hero. Hayabusa, Sanjo. Yang main pakai Aurora tu siapa? Apa nama dia? Grizzbear. Beruang. Beruang. Ada game yang tak tanda tadi. Ayu, Alim, Nenta, CW, Kak Ros, Zul, Sunshine. Zul dah settle, saya tanda. Sunshine, Kak Ros, CW. Okay. Awak tulis dulu lah baru awak cari orangnya. Sebab susahkan saya nanti. Sebab saya nak fokus kat game. Faham tak? Maksudnya macam bila saya sebut awak tulis kat note time dia baru awak cari. Faham tak? Okay awak tulis apa yang saya sakat eh. Yang belum tanda. Ayu, Alim,
Nenta. Nenta. CW. CW. Kak Ros. Kak Ros. Sunshine. Sunshine. Okay. Kalau kalah ganti game lain ke tak? Awak awak order bukan untuk bintang, awak order untuk main sama. Pagi-pagi ke eh. Gila lah Ifah. Halo. Ingat nak order macam abang tapi tak apalah, masalahnya awak banyak lagi. Tak lari any open role for your mouse squad. Sorry duk guys. Korang tak tak follow content saya ke? Sekarang saya dah shortlist player. Apa hal orang masih lagi tanya? Ada lagi tak role? Mana ada guys? Kita dah shortlist top 20 dah. Memang dah 20 orang ni, tinggal nak tapis jadikan top 6 saja ataupun top 8 untuk simpanan dan juga mainan pemain utama. Korang masih lagi tanya, saya dah shortlistkan dah player saya tapi masih lagi masuk list saya, ada tak lagi slot untuk mau alpha? Hai, tengoklah saya punya tu, saya dah buat episod-episod dah guys. Korang tak rajin tengok konten saya, lepas tu banyak dah konten tinggal guys, rugi. Roger XP kan. Akan Malaysia home base atau todak? Eh tolong dulu. Tarik jungle. Aju Roger dia clear. Daremoga kokoro no yami o motte. Watashi mo reigai dewa nai. Wila si cok. Baik. Dia dapat Little Wonder tapi dia tak level 4 guys. Inoch no mae dewa daremo ga byoudou da. Well played bro. Yami no naka de hikari o oi motome. Ho ho ho. Walaupun dia lagi ramai dari jumlah orang tapi dia masih lagi gagal dapatkan turtle ya guys ya. Nampaknya tim kita lagi jago ya guys ya. Saya biasa lawan abang Rik kita lah. Serius lah duk. Awak membantai saya sampai hati awak. Awak sepatutnya kalau jumpa saya awak terus suren. Memudahkan kerja saya. Happy streaming Fia. Terima kasih Rik. Okay ke lah Ayu out dulu nak balik rumah rehat. Kau dua masuk kerja balik. Okey Ayu, jaga diri ya. Terima kasih, singgah-singgah orang kata. Okey. Dia balik dah tu. Dia pakai execute dia, dia punya spell. Daremo ga kokoro no yami o motte. Watashi mo reigai dewa nai. Missing tau jungler dia. Request backup.
刀の餌食となる。 Oh, sebab tu dia kalah lane ni. Sebab dia kalah dari segi high ground eh. Faham. Pelik gak asal Roger boleh kalah lane. Kalau dia boleh cakor-cakor tapi dia tak boleh nak dekat pun, pisang juga Roger tu. Abang, cuba lock MM musuh. Maksudnya MM musuh Roger guys. Hello guys, assalamualaikum. Guys, selamat datang guys. Yang mana dah dalam live ni? Kalau korang belum lagi subscribe YT saya, tolonglah guys, subscribe lagi jaga. Subscribe dulu guys. Bantuin dong, bantuin dong. Ya ampun, petrify dul. Kena petri lah, cok. Halah, halah, halah. Penipunya lah dia punya XP lane tu. Sakit. Sakit dok. Hey, hari ni KG versus best. Pukul berapa tu guys? Info jap, info jap. Tolong info, info. Abang Jin Mori, terima kasih untuk super chatnya. Bebas Abang Mori lah orangnya. Tak hidup. Understood. Tak kena semua tu. Morning guys. What's up five for me? I'm walking in the sun and around and around. Inside out. Moskov tak nanti. Boleh guys, boleh, boleh, boleh. Nanti saya tolong review. Bila? Berapa hari bulan keluar skin Moskov? Ah, takoyaki. Skin Moskov keluar berapa bulan? Oh, hari ni eh. Jadu saya tak betul lah guys. Trot, baiklah. Meninggal member. Wow, wow, nasib hati. Walking in the sun, pukul 4 eh. Aduh, hilang-hilang pula skrin saya. Eh, dah tukar kabel lah, Munton. Benghi mati, sorry Benghi. Hari ni Shadow tak on point lah guys. Banyak tak kena enemy. Dia nak sedap Shadow dia, korang kena satu kat enemy tu, pergi patah balik. Morning Iskandar. Oh, that tu ulti. Tapi kena petrify. Farah! Farah, Farah, Farah! Thank you for the controller! Nan no tame ni tatakau beki ka. Terus
Hari ni MPL siapa lawan? Ada KGE lawan ke hari ni guys? Kita tengok sama ada dia boleh win streak ke tidak. Aku Walau weh, nyawa gua cok. Mati terus. Aduh, apa hal lah kabel saya macam ni. Dia main sampai charge yang jadi macam gini guys. Maniac. Baik duk. Maniac duk MM. Kelas. Nakal duk MM. Ambil bah lu. Hey, gue udah order lu di Lita. Sorry bang, saya tak buat Lita bang. Saya buat just mabar guna link di bio saya saja. Boleh hidup ke tu? Papak sakit gila memang saya. Harit enemy pun terkedu mat. Terlalu fat. Bunuh dulu, bunuh dulu. Ah ni ni ni, odet odet. Ciao KS. Ciao ciao ciao. Mana ada savage? Lambat lagi savage. Assassin bisa pakai apa saja bang? Semua assassin kecuali Isanshin. Kalau kamu suruh saya pakai Isanshin, saya tidak akan bisa baca komen. Kamu mau lihat enggak? Mau lihat enggak assassin kalau saya pakai Isanshin saya enggak bisa baca komen. Good morning white child. Ni dah dah tanda Arit. Yang ada. Okey. Lihat ya. Saya bakal menunjukkan cara okay. Saya bermain. Entah carry goal entah. Boleh ba. Okey. Aling kata nak main. Handsome lah bang. Eh, awak lagi handsome. Okay, yang main ni Nathan. Okay, so yang main Alim, Nenta, Black dengan Kid. Okay. Nenta, Alim, Black, Kid. KGE tengah main ke? Info, tolong info score boleh? Info score guys. Yang mana yang tengah free dalam stream saya tu nanti boleh singgah-singgah balik info score tak guys? Abang nak main tapi saya epic. Boleh je. Saya tak takut pun, saya bantai semua. Tapi kan game ni KG lawan dengan best eh. Aku rasa ni lah guys, KG menang lah guys. Please ban a hero. Eja, okay, boleh.
Good morning everyone. Hope you guys are having the Yeah, MM tadi tu memang isak gam. Hey, Ayi, what up Ayi? Selamat pagi. Ini kita jumpa lepas raya lah ya, sebab saya cuti lah seminggu. Please pick a hero. Saya nak main lepas siap yang ni boleh tak? Awak kena order dulu Milo, baru boleh main. The enemy is picking. Macam susah je main Shanshin. Alamak, abang cuti lama, takut nafsu buat saya ke elit. Saya kena cuti seminggu. Kalau tak nanti macam mana family saya nak masak? Abang tak main showcase ke? Saya just mabar dulu lah geng. Lepas tu saya nak kena buat konten untuk cover seminggu saya cuti. Ya, rehatlah dulu ya. Saya pun hari-hari stream kan. Aku akan tunjuk kat korang kenapa dalam semua assassin ni Yi Shanxi adalah hero yang paling bangang sekali. Sebab saya tak pandai main hero ni. Hey, bengi. 15 duit jajan dari Super Bengi. Tambah 10 jasa maba santai Ricky. Apalah. Terima kasih bengi. Eh. Arik tolong Rik. Bengi dia order 10 game, free 3 game. Tambah 13. Rick standby. Ai, standby apa pula ni? Khabar rakam dulu. Kalau biasa standby ni seram. Guys, rakam guys, rakam guys. Semua orang rakam. Kak Kacot akan membuat satu magic guys. Respect bengi guys ni. Okay, bismillah. Hero paling aku tak suka main di Mobile Legend. Yi Shanxin guys. Hey, becip tu main hero ni. Tapi expert. Ni bukan akaun aku. Ni kan akaun member. Dia main Shanxin. Oh. Dia bagi saya pakai. Sebab dia dah pensi. You know? Pensi bersara. Terima kasih Arif. Ha? Eh. Lin. Awak bukan nak main ke tadi? Next game or standby eh. Standby eh. Kalau saya main hero ni, saya auto susah nak baca komen guys. Why? Allah, kau suruh aku tengok. Ya Allah, aku dapat rimau gila. Aku cakap dah, kalau aku main Shanxi apa benda aku tak perasan tu. Terima kasih, nasib baik aku rakam, aku boleh tengok replay. Bapa aku first time dapat harimau Malaya tu. Terima kasih tu. Weh, aku dapat buff dia gila. Thank you.
Tapi jangan ini lah. Masih tu dia punya pangku. Tetel. Kakashi, terima kasih banyak-banyak Kakashi. Semoga Kakashi dimewahkan rezeki. Tak boleh lah guys, team saya tak backup. So saya terpaksa lepas. ところが我が心が勇者たる者志を捨てたりしない。 Tak ada farm ni lah, tai ikan. Semua dia dah ambil. Morning. Aku nak farming pun memang aku sebab tak aku suka Shanshin guys. Ironi aku pun tak faham rotation macam mana. Joy. Win lah Kakashi. Okay, woi, banyaknya. Subhanallah Kakashi. Subhanallah Kakashi. Eh, abang pakai Fanny. Eh, nanti saya pakai. Aduh, skrin hilang pula. Sabar ya. Jom kita lock MMD jom. Subhanallah, dapat motor. Damn. Dia nak kejar ni lah. Dia nak kejar Sunshine lah. Takkan dia nak bagi Sunshine ke depan pula. Zero assist. An enemy rushed back.
Zero AC, zero kill. Understood. Aku benci lah kalau main sampai charge ni, screen aku hilang. 3, 2, 1. Tengok guys, kalau saya main Shenshin kan, saya memang tak boleh baca komen guys. Betul saya cakap dengan korang. Korang tengok saya main Fanny, easy baca komen guys. Bawa jom. Alamak. Woi, no no. No no, triple kill lah siot. Eh, aku sakulik. Ya, asal aku punya button tak sensitif ni. Look. No, nobody but me, don't keep me safe. I'm on my way. Request backup. Aduh. Sakit. Sorry guys, screen saya jadi hilang. Oh, buff biru memang hak milik saya selamanya. Oh, dia pakai wand ke? Shanxi pakai wand boleh ke guys? Eh, Shanxi boleh pakai wand ke guys? Saya macam nak pakai wand jugalah kalau ada enemy macam gini. Hello, what up bosku? Welcome to the stream, eh. Order.
Beli freeze. Okay, okay. Saya beli ini dulu eh. Mid, mid, mid. Walau weh. Kakashi thank you. Aku mati sebab kena kejangan juga guys. Tapi tadi sebenarnya aku kill loh. Ni aku kill. Korang patut tengok tau tadi. Tapi Kakashi lebih suka menunjukkan kehandsoman dia guys. Memang kakacot lah orangnya guys. Gila lah Kakashi. Thank you so much for the trainnya kawan. Ui. Ui, bapak ah gift dekat dalam live ni. Kakashi saja 20,000 gift guys. Ya Allah hampir 21k guys. 20.9k. Kakashi secara tiba-tiba telah menjadikan dia nombor 2 guys. Dia telah pun mengkentutkan Iwan guys. Jarang-jarang Iwan terkentut guys. Sunshine terkentut sebentar guys. Kakashi mengganas. Adakah Kakashi ingin membuktikan bahawa dia adalah preman pria idaman? Tengok ni. Jadi saya kan belah kiri ni sangat-sangat mudah berpeluh. Saya kena beli hat. Orang itu. Halo. Lagi apa bengi? Lagu apa bengi? Abang saya dah cari nama abang. Lepas awak cari nama saya, awak dah transfer duit belum? Jangan cari nama saya tanpa sebab eh. Biasanya orang cari nama nak bagi duit raya ke apa ke. Next ada slot lagi ke atau habis dah? Ada lagi. Lambada pangkah lambat. Yelah guys, aku dah cakap aku tak pandai main hero ni kot. Bapaklah, dia pakai wand lagi. Roger, dia balik Roger. Alamak, mistake. Ui, sakit gila Roger. Ui, sakit sumpah. Alah. Dikit lagi. Ambil fang. Bang, saya dapat haiwan harimau. Ui, lupa. Bin tak sedap. Kenapa awak ambil bah merah saya eh? Hmm.
Laju doh Ishan singa lolot. Kacau lah IG punya notification. La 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 la. No. Hero ni MM ke assassin? Dia role assassin guys. Assassin marksman. Tapi sekarang tak tahulah assassin kot. Mana kat mid tak backup tank ni? Tank dah set up dah. Pergi balik Roger. Low. Ah. Kenalah tembak tu. Tak kena. Tak ada last, dia ke Roger. Buat lah satu last claw. At least ada lah last dia sikit. Dia solo fight tu. Hit tower. Oh tak boleh. Shit. Nampak bila awak tak ada life steal. Kurang. Dahlah back dulu. Gul meteor. Buat squad hari ke 9 bila? InsyaAllah hari ni saya post. Okay. Kita orang pancing dia katanya. Kita pancing kita banyak. Boleh nak lambada ni lambatnya. Tak boleh lah guys. Kita cakap dah buat house claw satu. Kau tak nak dengar. Lambada bang. Hai Makdi. La ilaha illallah. Makdi pula dia cop saya. Initiate retreat. Sente o utte koso teki ni kateru. Mana kita nak menangkan game ni guys? Bandyu jou no hito wa chūjitsu katsu yūkan de aru beshi. Jai turun. Eh tapi bahaya pula eh. Aku rasa macam ada follow orang follow dia. Sabar sini. Biar dia habis dash. Sabar. Standby. Sabar. Okay go.
Nice. Fight. Dia dah flip. Alamak, MM. Tidur. Bro, dia tu stress nak tengok. Yeah, dia ada one. Satu Leon! Serius lah! Jangan ditegur Adam. Nampak Adam? Terus tak boleh hit Adam. Jom. Kumpul. Menang! Yeay! Saya berjaya menang pakai hero yang saya paling tak suka, geng! Alhamdulillah! Saya paling benci hero Shenshi ni. Saya tak suka hero ni, guys. Susah sama hero ni, guys. Nak baca komen pun susah. Ben tak sedap Akil, jangan pakai. Kalau pakai awak ada gila dark system, dolphin, subgum. Risau. Pick KGE 1-3-0. Game tu dah memang fix KGE menang, guys. Sebab Bounty ada masalah dalaman, guys. Dah, aku cerita sikit je, guys. Eh, game ni Arit dah tanda ke, Arit? Arit? Dah. Okay, thank you, Arit. Awak memang handsome. 2-0 guys. Jangan risau guys. KGE akan menang 2-0 guys. Win streak berapa? Saya tak win streak kot. Saya kalah ni. Biasalah main ada kalah, ada menang. Tu namanya adat guys. Yang penting jangan pakai Rafaela Jungle. Masalah betul. Bang, KGE lawan dengan best, siapa menang? Joki ke? Tak adalah guys. Ni akaun kecil. Bukan member saya pakai. Untuk saya main dengan customer saya juga. Keren ke apa? Boleh. Mari. Mana lagi? Kita... Cunu ala cunu kolotun. Kau tak nak main, Arit? Tak. Betul? Tak. Aku bagi Black main ke? Boleh? Abang bagi je. Sebab tak ada yang order je sama abang nak main. So, kita bagi Black lagi lah, ya. Okay. Hadir Granger Hyper. Yooks, kita cuba, guys. Sedap lagi ke, guys? Mobile Legends, the game name. Yes. This game is Mobile Legends. Game ni sedap tanda, kan? Lin, Bengi, K dengan Black. Betul. Terima kasih, Arit. Awak memang terbaik. Handsome boy, subgum.
Wajib guys eh. Saya kalau supporter saya ni, saya memang suka panggil diorang subgam guys. Saya tak pun tahulah kenapa. Jadi diorang memang subgam guys. Korang tengok tak guys kat dalam Kakashi, Kakashi bagi gift. Tak ada, tak ada obat guys. Low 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 low. Baik doh Ken, thank you so much. Sebenarnya kan Ken, apa maksud M sebelah nama tu? Saya dari hari tu saya tertanya-tanya, apa maksudnya? Kalau ada meet and greet, mau Alpha Roger abang. Doakan saya dapat fokus untuk masuk tournament MAL dulu. Nanti baru buat gathering. Amber gathering. Subhanallah. Woi, tren daripada Ken. Your team is banning. Weh, bukan sekali, Mat. Wah. Eh, dua kali, guys. Gila lah, Ken. Tak ada obat tu. Gila lah, guys. Eh, Ken, banyak now. Semoga dia mengeluarkan rezeki, Ken. Subhanallah. Ya Allah, berkatilah rezeki. Ya, ya Allah, ya Tuhan. Bukan sekali, bukan dua kali, tapi tiga kali trend daripada Ken, guys. Wah, tak ada obat tu. Seigi wa kanarazu katsu. The enemy is picking. Tak ada obat guys, ikan guys. M tu agensi. Untuk agensi apa? Semoga dimewahkan rezeki berjaya dan harap. Ya Ken, ya Allah masya Muhammad. Oh standby. Hoi, lain macam. Tak ada obat. Siapa doh Ken sebenarnya? Kan Milo? Siapa doh Ken sebenarnya guys? Gila betul lah. Michi wa hirakareru. Info-info, thank you for the info. Info diterima, info terima. Base physical attack, base HP, adjust attributes. Okay, bukan skin apa guys, kita ada skin Valentine. The enemy is picking. Kan Gerengga kena ada satu item defense ke dulu? Watashi wa fukushuu ni moeru kodoku na tamashii. Saya rasa yang inilah build dia. Tapi tak ada BOD, rasa macam tak sedap pula ya. Kita try buat yang full damage dulu guys. Tak tahulah Gerengga sekarang ni main full damage kan. Tapi saya rasa saya nak buat full damage lah guys. Kita try guys eh. Try hero di rank. Yeah. Ui, aku ingat main-main. Subhanallah. Astaghfirullahalazim. Mana dia Gigi Paus? Allahu Akbar. Alamak, kita tak ada JJ Paus. Mana ni? JJ Trade dulu, hutang dulu. Next time datang live saya pergi order special JJ Trade Paus saya buat dengan editor. Hutang Paus. Later datang stream saya pasang bos. Bang Kim Empire menang first round. Tahu geng, tadi dah ada orang info. Eh, awak datang lepas raya kan? Lepas raya. Lepas raya datang. Saya datang nak tengok JJ Paus. Ah, awak cakap macam gitu. Saya cakap dengan editor saya nak buat JJ Paus. Okay. Terima kasih banyak tau. Allahu Akbar. Thank you so much Ken. Banyak subhanallah. Tak relax mat. Request backup.
Alhamdulillah wa syukurillah. Mana dengar troll? Ini sesuai dengan request viewer. Dia nak tengok Gerengga Hyper. Takkan saya nak abaikan permintaan korang guys. Lagipun Gerengga kuat tu. Nampak tak guys? Saya dah cakap tu. Tutor Gerengga ada dekat TikTok saya. Ya Sultan Rik. Yehehe. Guys, jangan lupa tekan butang follow guys. Tekan butang follow guys. Kita main biasa-biasa aja. Tapi mereka yang lemah. Memang tai lah enemy ni. Kita main biasa-biasa aja. Tetapi mereka yang lemah guys. Sabarlah guys, saya mistake saya lah tadi. Depan sangat saya. ML bosan lah. Game budak-budak macam anak buah aku. Game orang besar, game PC dan PS5. Tak ada siapa tanya kau. Tak ada siapa tanya kau. Boleh je. Tak nobar guys, tak nobar. Bapak sakit gila. Boleh, boleh, boleh. Tadi yang KP apa tak sakit. Demi jika ni semasa. Dia yang baik, baik, baik. InsyaAllah kalau aku free aku join korang, okey. Bapak Alin KS. Report, report. Wih, depan muka aku kena tombak tu. Macam gini ha. Oh. Enaknya. Request backup. Understood. Ore kara nigeraru to omou. Dah orang je tak ada pun masih ada orang macam lagi. Mantuk, mantuk, mantuk. Jangan ya, jangan-jangan ya. Sedap Gerengga guys. Ally has
La ilaha illallah, kacaunya lah hai. Moskov datang mana Moskov ni? Moskov ketum guys, ni bukan Moskov ni, Moskov ketum guys. Hello mid lane, hello. Jangan pecah, hello. Ya mete. Ya mete Black. Kenapa Black lalu situ Black? Jaga lalu situ Black. Lari Black, ulti terus. Aku cakap dah. Sakit. Well awake. Pipi bam bam. Isyan ni sedap ke? Sedap guys. Tapi kau kena pandai main lah guys. Kau tak, kalau tak pandai main tak sedap guys. Macam saya tak pandai main. Eh, terima kasih Encik. Wow, life gift achieve doh. Encik, terima kasih. Abang Adam Mezuk, terima kasih. Farm dulu guys, jangan fight terus. Kau korbankan diri demi membantu saya. Si Bengi adalah sosok wajah manusia yang tampan dan prihatin. Allah, terjadi load pula. Level 12. Eh, sabar, sabar. Mana dia punya link? Oh tu. Lalalalalalala. Lightbone ataupun Valentine. Lightbone tu guys. Lightbone, Lightbone. Lightbone lagi lawa tu. Skin ni macam tak syok tu main. I need the marks man. This is my alter ego. I need the marks man. I need the marks man. Lah dia ada one. Kurang asam ada one rupanya. Metek kuda. Tak asal penipu Moskov. Itu dinamakan hero penipu guys. Kau kena hati-hati dengan Moskontot guys. Moskontot. Saber. Saber is the best. Mosketum. Allah, kalau aku ni memang suka berjalan macam gini ke? Bahaya ni macam gitu tu.
Jalan macam jalan-jalan cari makan. Ton on I ten impor rampak. Jalan-jalan cari makan. Boom. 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 Tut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 . Ah, limunan kau. Aku takut. Silebel. I need the marksman. I need the marksman. This is my alter ego. I need the marksman. I need the marksman. Guys, nak tengok 3 kali tak? Tung, tung, tung. 3 kali. Saya cakap nak tengok 3 kali tu maksudnya bukan kena. Maksudnya 3 kali guys. Ha. Dengar ayat saya betul-betul. Saya cakap nak tengok 3 kali tak? Ha, itu maksud dia guys. Kepala otak dia aku kena prank. Macam itulah cerita dia guys. Tapi nak kalau nak huraikan lagi dia agak panjang sebenarnya guys. Moskov memang hero taik guys. Saya sangat tak suka Moskov. Dahlah laju. Ha, push tower dia. Push tower, push tower. Dia orang buta map dulu yang memang aku split push. Map jangan lock tu. Ya Allah, aku dalam menganjing map. Aku punya team mati pula. Pula tak beli one ke? Oh dia belum buat. Mampuslah aku punya team. Apa kita siap BOD ni memang kecut telur dia guys. Sabar. Sabar guys, sabar. Semoga naik 100k insyaAllah. Ada lagi 50k ni nak 1M ni guys. Mungkin saya dah tak boleh buat konten gaming ku kalau nak cepat follower naik. Mungkin saya kena buat konten makeup ke. Pisau. Hari ni saya akan ajar korang cara memakai konsilal. Konsial. Konsiler jadi konsial guys. Bang tutor Grengge, sabar guys. Tutor Grengge ada di TikTok saya guys. Kalau link tu yang datang, link tu yang mati guys. Malas saya nak cakap. Simpan yang warna merah tu. Damage paling besar tu. Lepas sekali, mesti ada lepas tu kumpul dengan super skill kau. Super skill? Haa, saking gila. Lepas tu kumpul dia tu. Lepas tu kumpul dia. Ok, baik. Temi jika ni sumaseyo. Dia dah one eh, dia dah one eh. I need the monks man. Nampak guys, kita endkan game saja guys. Teknik 3, 3 kali ulti. Teknik hilang selepas ulti dan teknik end game tanpa rasa basah dan melekit guys. Mudah. Bermain hero Grengge sangat mudah guys.
Tapi itulah. Penipu. Lin dia dapat MVP sebab dia KS saya tadi tau guys. Lin main hack. Lin penipu guys. Ah. Report. Apa? Arik dah tanda grade. Dah tanda memang Arik the best moderator in the world. In the Kisau. Guys, final game saya guys. Jadi sebelum apa-apa saya ingin mengucapkan selamat hari raya, maaf zahir dan batin guys. Kita akan jumpa korang lepas raya, okey. Ni last game saya sebelum saya cuti seminggu. Okey, kita bermaaf-maafan dulu. Minta maaf selalu panggil korang bacot, selalu panggil korang isak gam, tapi korang memang benda tu pun. Terimalah hakikat guys. Terima kasih banyak guys. Maaf zahir dan batin guys. Okay, kita kosong-kosong guys. Abang salah pegang tadi. Kepala saya yang abang pegang. Kepala punya. Sorry, bawah lagi. Okay. Kita kosong-kosong guys. Kosong-kosong sudah. Kita tak ada musuh-musuh dalam ni semua kawan. Okay, santai, ketum. Okay. Aku akan bermain Alucrot di dalam game ini ya guys. Alucrot. Siapa yang nak tengok gameplay Alucard persis Fredo Sameon guys. Ini kali guys. Betul ke Saber Room? Betul guys. Dengar cerita Saber Room betul. Apa hal ni semua off ni? Saya perlukan lagi 2 customer saya. Tiada. Ya duk. Mythic memang auto confirm. Off dulu. Alamak, black off pula. Macam mana saya nak main Alucard? Jungle macam gini. Mana supporter saya? Tak ada ke supporter saya? Bolehlah last. Alamak. Arit tak nak main Arit. Jom Arit. Ana, invite Ana. Yalah. It's off bang. Mau cuma bisa SP. Belanjalah satu game lah. Satu orang komen ID. Saya terus invite. Ni saya belanja satu slot. Cepat orang pertama yang tulis ID dia Rank Legend Mythic, dia akan boleh join. Okay, cepat. Nesta ni last game dia kot. Okay. La ilaha illallah. Korang lambat lah guys. Korang lambat satu saat je guys. Kalau tak tadi saya dah bagi korang dah guys. Korang lambat. Dah ada customer saya on. Fahimi. Bukan salah saya. Customer saya on. Okay, kita akan tengok Alucard jungle guys. Okay. Ritmai ni yang paling bosan sekali. Yang paling bosan Alucard. Pom pom pom. Please ban a hero. Hello. Ada yang nak main mati dah? Tak ada. Alim tu dia user Minotaur tu. Bangun depannya saya boleh main dengan abang tak? Happy Rozaimi Tipan. Ini adalah salah seorang contoh sahur dengan ketum. Dia punya komen tak tahu apa nak dia sampaikan, tapi dia memang rasa dia betul lah tu. Kimi, okey tak okey Kimi? Saya risau awak tak alright doh. Alright tak alright doh guys. Tengoklah member tu. Okay, Arit, terima kasih banyak Arit. You the best music DJ Khalid. Eh, apa cerita King Empire tu? Ada siapa update dengan saya King Empire? Tengah lawan ke? 20,000 view, bapak lah. King Empire tengah dominate 5,000 gold. Look at skin season 2. Let's go. We bring back the glory of Alucard. Dia menang gua besar tu. Bapa terlalu easy dua dia orang bantai. Your team is picking. Eh, tak boleh Alucard je.
Bounty teruk tu kena bantai guys. Abang, next match try Nana Hyper. Saya tak boleh lah guys. Abang nak ikut boleh tak? Sorry duk Alphan. Saya next game saya dah stop dah guys. Saya dah cuti dah. Sampailah minggu depan. Isnin minggu depan boleh saya stream. Mungkin saya live raya macam gitu je lah kot. Live biasa-biasa faham? Morning, apa khabar Asmi? Hello user gone. What up Glenn? Alucard season 2. Jom kita bacot. Betul. Dia hidup kena confident guys. Hidup kena confident. Nampak Turin bos. Alucard legend ni bos. Kalau dulu ada Fredo Summit On, sekarang ada Rick Summit On guys. Bapak Fredo dah jadi bapak angkat aku. Mantap. Awak pula skill lama ni. Tu tak level 4 lagi duk. Boleh bantai tu. Ore no naka ni hanpatsha no chi ga nagarete iru. Eh tolong turtle weh, jangan turtle weh. Saya dah terpakai retri dah. Buka jelin. Paling-paling dia boleh lah kita kill ke apa ke kan. Dia takut tu, dia tak level 4 tu. Bantai je. Jangan turtle. Attack dia. Ni tolong. Nampak guys, saya dah cakap dah, Surin button ada di setting. And Alucard, hero yang paling kuat dekat Land of Dawn guys. Dua kosong kan, dah cakap dah, easy game. Mana tim aku doh?
map lah doh. Tak ada orang perasan pun guys. Tau tu punya emblem pelik gila. Basic common emblem siap dia pakai kelompok ke? Allah. Betul, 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 betul. Understood. Hello, hello. Lin, limit dulu Lin. Lin, mid dulu Lin. Lin, mid dulu Lin. Apa tengok Lin dulu doh, baru pergi objektif. Baiklah Layla. Saya objektif guys. Kalau tak ada orang nak buat objektif, biar saya buat semua kerja guys. I don't mind. Kena KS. Hehehe. Akhirnya Elo kena kena KS sama gue, cok. Wih, ada buff. Tadi dia cuba saya. Saya gambar balik buff dia. Padam muka dia. Itu snowball teruk mat. Boom. Brody tak ada fikir. Cuba AKS kantoi. Dan ke kau. Gather at the turtle. Bro dia mati. Cikgu Zompik 2-0 kena sampai KP. Eh dah cakap dah KJ menang. Bounty bukan kuat pun. Aku rasa bot dua enemy ni sumpah. Mana ada orang betul macam gini. Bunuh dia, bunuh dia, bunuh dia. Okay mantap, engkau lawan aku pula. Padan muka, padan muka. Cara membantu tim ialah melihat tim mati guys.
sebagainya. Assalamualaikum kak. Waalaikumsalam Alif. Do speak English. Hey Maverick, bomba. Bomba, bomba. What up, what up? I can speak a little bit of English if you want. But yeah, depends on what topic do you want. What the hell? Aku cakap dengan kau guys, ini bot doh, sumpah. Aku cuma bot doh. Betul doh, enemy-nya bot. Mana ada tank flicker? Enemy-nya bot guys, serious, serious. Janganlah macam gitu. Mana nak main kalau kena blend semua. Ui, tengok caw tu. Hampir meninggal. Oh, wipe up lah. Mari guys, mari kita membantu buntu. Assalamualaikum bang, tengok item boleh. Bang nak buat caw boleh. Bang gaming house tu mau alpha ada ke? Stay tune guys, stay tune. Mana boleh bagi tahu? Kalau saya bagi tahu kantor ya konten saya nanti. KGE bantai 2-0. Sumpah lah guys. Macam mana KGE boleh 2 tu guys? Jadi kalau enemy ni offline, maksudnya enemy ni betul bot guys. Tengok. Ha, betul guys. Saya jumpa bot. Nampak guys? Jumpa bot tu guys. Caw ni. Nah, tugas dia adalah untuk memberikan kemenangan kepada orang guys. Korang tengok guys. Enemy diorang. Enemy diorang yang diorang menang tu bot juga. Kau bot lawan dengan bot boleh menang lah bot. Yang ni kalah jumpa dengan orang betul. Diorang ya Allah. Tugas dia untuk memberikan kita rasa macam ui power siap aku. Padahal main biasa-biasa je. Okay, okay. So itulah dia guys. Thank you so much semuanya. Saya nak tunjuk emblem eh. Okay, nak tengok emblem apa Alucard. Tadi aku ikut global punya je geng. Tak tahulah sedap ke tidak kan. Kalau korang rasa okay tadi, try pakai. Thank you so much semuanya yang bagi gifts. Terima kasih semuanya yang support live stream ni. Kita akan jumpa korang selepas hari raya guys. Favorite tank or fighter? My favorite hero is Assassins. You can see my match, favorite match current season. Fanny 12 match, Hayabusa. Fighter 3 match, Kari, Chao, Matisse. Mostly I will use Fanny lah to carry the game. Thank you sahabat-sahabat semua. Korang selamat hari raya, maaf saya batin saya ucapkan. Sebab lepas ni saya dah tak stream dah. Lepas raya baru jumpa, okay? Korang akan jumpa saya kat content saja. Alright, Assalamualaikum. Memang awak lah orangnya. Bye-bye.